Assalamualaikum, saya Samsudin Harun, berumur 66 tahun pada tahun ni. Dan saya bersyukurlah sejak saya makan madu kelulut ni dapat membantu saya, terutama sekali pasal batuk saya lah. Saya kalau batuk tu dulu, kalau batuk orang kata kalau sebulan tu baik tu pun dah bersyukur lah. Walaupun saya makan ubat, saya pantang, tapi sejak saya amalkan madu kelulut ni, saya jarang batuk. Kalau saya batuk pun terasa nak batuk, saya mula makan, sehari dua hari tu dia akan hilang. So jadi saya amalkan sekarang madu kelulut ni. Biasanya saya makan bangun pagi, subuh, sebelum saya makan apa-apa, saya makan satu sudu. And then malam sebelum saya tidur, saya akan makan satu sudu.